Assalamualaikum teman-teman. Ada yang dah start puasa 6? Apa kata untuk berbuka ni kita buat pengat ubi keledek? Masukkan ubi keledek yang dipotong dadu ke dalam periuk. Masukkan air dan kita masak keledek ini hingga empuk. Kemudian kita masukkan 2 helai daun pandan yang disimpul rapi. Masak sehingga ubi keledek ini menjadi empuk. Bila ubi keledek dah empuk, kita buang dulu daun pandan. Kemudian kita masukkan 3 keping gula garam atau gula kabung. Kalau nak manis, tambah lagi sekeping. Okey, gula kabung telah pun mencair, jadi kita boleh buang ke longsong gula garam tadi. Okey, seterusnya kita akan masukkan semangkuk sagu yang telah pun direndam. Kalau tak suka pekat, boleh masukkan separuh mangkuk sahaja. Okey, kita masak seketika sehingga sagu ini bertukar menjadi jernih. Nak cepat masak, kita tutup dulu periuk. Okey, setelah dimasak seketika, sagu telah pun jernih. Okey, seterusnya kita masukkan sekotak santan pekat. Tapi kalau gunakan santan segar, lebih sedap, teman-teman. Okey, seterusnya kita kacau hingga sebati. Okey, jangan lupa masukkan sedikit garam agar lemak santan tu lebih terasa. Okey, bila kuah telah mendidih, kita boleh tutup api dan pengat keledek sedia untuk dihidangkan. Terima kasih kerana menonton video ini sehingga selesai. Jika anda suka dengan video ini, please tekan butang like dan bagi yang belum subscribe, sudi-sudilah untuk subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.